Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh warga Maahad Annoer. Bertemu kita lagi dalam rancangan berita Annoer. Alhamdulillah, pada tanggal 20 hari bulan 4 2019, Maahad Annoer telah mengadakan daurah bulanan seperti bulan-bulan sebelum ini. Dan daurah pada kali ini, Maahad Annoer telah diisi oleh Kiai Haji Idrus Ramli, yang mana beliau ini adalah seorang ulama berasal dari Indonesia yang sangat alim dalam akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Juga Maahad Annoer telah diziarahi oleh beberapa orang masyayikh. Kita saksikan video ini. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun sayyidul kawnain wa thaqalain. Pada tanggal 5 hari bulan 4 2019, Maahad Annoer telah mengadakan peperiksaan bagi santri iqdad dan tafaqquh. Tujuan mengadakan peperiksaan ini adalah untuk melihat kesungguhan mereka di dalam menuntut ilmu. Dan tidak lupa juga pada tanggal 1 hari bulan 5 2019, Maahad Annoer telah mengadakan peperiksaan bagi adik-adik tahfiz, yang mana peperiksaan ini berlangsung selama 3 hari. Tujuan mengadakan peperiksaan ini adalah untuk melihat kesungguhan mereka di dalam menghafal Al-Quran. Kita saksikan. Lukana bainana al-habib ladana al-qasi wal-qarib min taibatin qabla al-maghib taliban kurba al-habib. Pada tanggal 1 hari bulan 5 2019, Maahad Annoer telah mengadakan khidmat akbar, iaitu gotong royong besar-besaran. Ingin tahu maklumat lebih lanjut, kita bersama rakan tugas kita di Maahad Annoer, iaitu Encik Tarmizi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya berada di Maahad Annoer, Janda Baik Bentong Pahang. Saya difahamkan bahawa Maahad Annoer mengadakan gotong royong besar-besaran. Bersama saya, salah seorang daripada pelajar Maahad Annoer, untuk mengetahui perkembangan yang lebih lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hari ini pelajar-pelajar Maahad Annoer semua sedang menjalankan khidmat akbar, iaitu menjalankan kebersihan secara besar-besaran untuk kami menyambut tetamu yang paling mulia, iaitu bulan Ramadan Al-Mubarak. Dan kami juga insyaAllah akan mengadakan daurah Ramadan khususnya bersama Syekh Huna, iaitu Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari hafizullah ta'ala, dan juga bersama masyayikh-masyayikh yang lain. Just one big family.
were sad, sometimes we're happy. You breathe, I breathe. We love, walk, talk, and we smile. Have you thought about why we look the same? Why we feel the same? Apa kata-kata abang pada orang yang di luar sana yang bakal menyambut Ramadan Lembarok pada tahun ini? Pesanan saya, semoga orang-orang di luar sana menjalani bulan Ramadan dengan penuh yang dengan baiklah, dan jadikan Ramadan kali ini Ramadan yang lebih baik daripada sebelum ini dan Ramadan yang terbaik. Sebab apa? Sebab kita tak tahu Ramadan akan datang, kita akan ketemu lagi ataupun tak, insyaAllah. Terima kasih kepada abang kerana sudi berkongsi kepada kami tentang perkembangan Maahad Annoer. Sekian daripada saya, kembali ke studio. Ketika gotong-royong sedang berlangsung, kami dikejutkan dengan kedatangan seorang ulama, iaitu adik kepada Syekhuna Muhammad Nuruddin, iaitu Syekh Sufyan Nur Hafizullah Ta'ala wa Ahla, dan beliau telah mengajarkan kepada kami cara-cara menunggang kuda dengan cara sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You're my brother, you're my sister, we're one big family. Oh, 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 you're my brother, you're my sister, just one big family. Oh, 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 you're my brother, you're my sister, we're one big family. Itu saja video daripada kami. Terima kasih kerana menonton. Nantikan video selepas ini. Jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam satu agama. Dah gelap. Assalamualaikum. Kami, kita orang tu ayat.